Apa? Cikgu makan gaji buta? Cikgu mau lebih cuti? Potong gaji cikgu? Okay guys, hello, assalamualaikum semua. So bersama saya lagi Cikgu Ben. So untuk hari ni saya mau berkongsi dengan kamu satu isu yang panas. Kalau mau tahu isu apa, so pastikan kamu tengok video ni sampai habis, okay? So please subscribe, tekan butang like dan komen yang patut lah. Okay, jom. Okay guys, isu yang saya masukkan tadi ialah ini. Kamu tengok dulu video ni sampai habis, okay? Tengok betul-betul dan dengar dan hayati betul-betul mesej yang disampaikan oleh seorang bapa ini. Assalamualaikum Cikgu. Saya Ayah dan Denny. Cikgu ni berapa banyak cikgu nak kasih kerja sekolah? Melampau-lampau cikgu ni kasih kerja sekolah. Yang cikgu kasih yang lepas tak habis lagi, cikgu hantar-hantar lagi. Saya dah tak kasih anak saya buat kerja sekolah lagi. Tapi saya kalau tahu saya naik, anak saya naik sekolah, kalau cikgu marah ke cikgu apa-apa dekat dia, cikgu jaga. Saya tak kira kali ni. Melampau-lampau lah cikgu kasih kerja sekolah. Ingat anak saya tu robot ke apa? Lagi satu, cikgu pesan dengan cikgu-cikgu lain, jangan hantar-hantar kerja sekolah berapa banyak pun cikgu nak hantar. Mentang-mentang ada cuti, kerajaan bagi cuti, cikgu hantar melambak-lambak kerja sekolah. Cikgu ingat anak saya ni apa? Tak payah nak duduk diam. Ada je kerja sekolah. Tapi saya pesan dengan cikgu lah. Cikgu pesan dengan cikgu-cikgu lain. Saya dah tak nak suruh anak saya buat kerja sekolah lagi. Tapi naik sekolah kalau cikgu marah-marah anak saya, cikgu siap. Saya akan nyansam ke sekolah. Amboi, amboi, amboi. Cikgu ni kalau boleh nak duduk, nak duduk saja dekat rumah. Walaupun cuti nak duduk-duduk relax-relax, tapi tak boleh. Sebab tanggungjawab kami ni untuk mendidik, walaupun cuti kami tetap bagi kerja dengan budak-budak supaya time cuti ni taklah diorang main-main, taklah diorang buat kerja yang bodoh-bodoh. Tolonglah faham, kami ni memang suka cuti, tapi cuti pun kami bagi kerja bah. Dia bilang anak dia bukan robot, jangan bagi kerja banyak-banyak, anak dia bukan robot. Jadi kami ni apa? Kuli kah? Kuli kah kami ni cikgu ni? Kuli kah? Saya cukup sedih lah dengan individu yang mencela cikgu ni. Cikgu ni kamu tahu ke? Orang yang bagi ilmu dekat anak kamu tahu ke? Orang yang bagi didikan, orang yang bagi nasihat, tunjuk ajar kepada anak-anak kamu supaya jadi orang yang berguna bah. Tapi kamu cela kami. Kamu hina kami. Kamu ingat kami ni apa? Kuli kamu kah? Hairan bah saya ni. Bila kami nak buat kerja, kamu bilang kami ni makan gaji buta. Bila kami bagi kerja sama anak-anak kamu, kamu ingat kami ni mendera anak kamu. Hai, kami nak faham, nak faham lah. Tolonglah faham, walaupun kami ni cikgu-cikgu cuti dan gaji dibayar penuh, tapi kami tetap bagi kerja sama murid-murid. Kami tetap mengajar murid di grup WhatsApp, di Telegram semua. Kami tak mau orang anggap kami ni begini-gini sebab kami ni sudah bagi tanggungjawab dan amanah bah. Jadi itu sudah kami punya tugas. Jadi janganlah marah kami. Ini apa lagi dimarah lagi kami bagi kerjasama budak-budak. Hai, kami bagi anak murid, kami bagi anak kamu tu ilmu. Jadi tolonglah faham dan tolonglah hormat kami ni. So akhir sekali, pada pendapat saya, kalau individu tu tidak suka cikgu-cikgunya bagi kerjasama anaknya, senang je. Ajar anak kau sendirilah bosku. So guys, kamu setujukah dengan saya punya pandangan tadi? Kalau kamu setuju dan sokong cikgu-cikgu di Malaysia ini, tolong share dan subscribe, okay? Tolong share video ni, okay? So, thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum.